Op sanitasi awam diteruskan oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Sejak 30 Mac 2020, mereka telah melakukan 2,284 operasi sanitasi di 102 zon termasuk di 27 zon merah. Antara kawasan yang disanitasi adalah 1,446 bangunan kerajaan, 860 tempat awam, 906 pusat perniagaan dan 168 pasaraya. Semalam sahaja, sebanyak 196 op sanitasi awam yang meliputi 70 zon di 14 negeri termasuk 41 kawasan di Johor dan 21 kawasan di Kelantan, yang mana sebanyak 129 bangunan kerajaan, 87 tempat awam, 64 perniagaan dan 15 pasaraya telah disanitasi.